Apa yang diviralkan baru-baru ini seperti di kawasan Lembah Kelang ataupun di kawasan Selangor tak silap saya, aktiviti-aktiviti ini bukan saja mengancam diri mereka sendiri atau keselamatan diri mereka sendiri, tetapi ia juga boleh mengancam keselamatan pengguna-pengguna jalan raya lain yang boleh menyusahkan semua orang lah. Jadi di sini saya menyuruh kepada pihak media sendiri untuk mewawarkan perkara ini bahawa ini satu tindakan yang sia-sia, memerlukan kerjasama daripada semua pihak, bukan saja kanak-kanak itu sendiri ataupun budak-budak lah kita panggil, ibu bapa, pihak berkuasa, melihat kepada bukan saja keselamatan mereka tetapi apa yang menggalakkan aktiviti ini. Dan kalaulah untuk kita ambil tindakan kepada ibu bapa pun, dia memerlukan betul-betul keterangan ataupun bahan bukti yang betul-betul menyokong. Kerana bila dilihat penalti ataupun hukumannya agak berat, so saya rasa tidak semudah itu. Bagaimana kita nak menunjukkan anaknya dijaga dan itu satu proses yang panjang. Tetapi setakat itulah yang kita boleh buat untuk menunjukkan pengabaian, kerana apatah lagi kalau anak-anak itu mendapat cedera parah, kecacatan yang kekal dan juga mati. Okay.